Hai, Assalamualaikum gorgeous. Okay, hari ni I nak share dengan korang macam mana I create rainbow neon eyeshadow look, which is very fun to do and hopefully korang pun enjoy juga tengok video ni. Okay, so without further ado, let's jump straight into this video. Okay, sebelum tu I dah apply moisturizer and primer kat muka I. Moisturizer yang I guna sekarang daripada Organic 8 and primer I guna dua jenis. Macam biasa, I guna hydrating primer daripada Maybelline untuk bahagian kulit kering, and then I guna NYX mattifying primer untuk kawasan T-zone. Start dengan eyeshadow warna purple. I guna ini set pigmented eyeshadow, I guess it's loose pigmented powder eyeshadow. Warna pertama yang I akan gunakan warna purple ni. Oh, by the way, I guna eye primer by O2O Cosmetics. So yeah, moving on. Sekarang ni I pack warna purple tu. Kalau korang perasan, I tak sapu, I dabkan brush tu, and then baru I blendkan, I sapu bahagian bahagian apa tu, bahagian luar eyeshadow tu, supaya garisan tu tak nampak kasar sangat. At the same time, I also buat macam wing eyeshadow effect dekat bahagian luar tu, supaya nampak macam tajam sikit. Ha, supaya mata saya nampak panjang. Ha, gitu. To be honest, kalau ikutkan lah kan, loose powder ni, warna dia dalam botol tu macam pekat gila. Tapi bila apply dekat atas kulit saya, dia macam blend pudar. Dia tak naik sangat. So, saya kena apply banyak kali and layer by layer sampai saya puas hati. Nampak tak? Sekejap-sekejap I check, and then I blend lagi, lepas tu I tambah lagi, lepas tu I blend lagi, lepas tu I tambah lagi. Ha. So yeah, korang kena, depends lah sebenarnya korang nak pekat macam mana warna tu. Lepas tu I bawa juga warna purple tu ke bahagian bawah mata, bahagian lower lashes, and then blend. Jangan bawah sangat lah, just macam blend supaya nampak warna purple tu. Okay, lepas tu I ambil La Macaroon's Quinted Palette. This one is by Cheek Cosmetics. I suka gila warna-warna dalam palette ni. Serius, cantik betul. And warna dia sangat pigmented. So, I ambil warna Diva Vanilla, which is, this one is like champagne glitter. Glitter dia memang, memang pekat betul. So, yeah, I ambil Diva Vanilla and then I letak dekat tulang kening. Tulang kening? Brow bone. Dekat tulang kening, dia letak sikit je, so korang boleh nampak kan dia punya reflective dia. Dia macam, wish, I sangat suka lah eyeshadow ni, antara eyeshadow yang paling puas hati. I sangat-sangat suka. Okay, I tak tahu nak cakap macam mana, I memang suka. Lepas I letak Diva Vanilla tu, I blend lagi dengan warna purple tu supaya dia masuk cantik je antara dua eyeshadow tu. Banyaknya I guna tu. Yeah. Time for cut crease. So untuk buat cut crease, I ambil Dermacol foundation slash concealer. Rasanya I selalu explain kot. Actually Dermacol ni dia full coverage foundation, tapi I selalu guna sebagai concealer sebab dia terlampau pekat and sangat-sangat senang untuk control. Okay, bila I buat cut crease, I memang suka sangat pakai Dermacol foundation ni slash concealer. I have to explain that. Sometimes orang akan mesti, bukan, tu bukan concealer, tu foundation. Okay. And then I gunakan synthetic brush by Filbert. Now, I memang puas hati. I beli 12 batang untuk satu set. And memang puas hati pakai brush ni untuk buat kat crease, rasa macam apa? Senang and cepat. I tak buat full, I buat 3/4 je kot daripada kelopak mata. Okay, sekarang ni kita dah buat kat crease kan. So, I pergi balik dekat loose pigment eyeshadow tadi and I guna warna hijau pucuk pisang ni. Is it? Hijau pucuk pisang? Hijau neon. Okay, sebab nanti ada argument pula. Bukan pucuk pisang, bukan warna macam tu. Ha, okay. So, kita guna hijau neon ni and kita akan apply sikit je, macam kita nak buat macam eyeliner dekat kat crease tadi. Kalau korang tengok pun brush eye masa tu, eye tengah bengang sebenarnya sebab tiba-tiba eye tengok brush tu macam bercabang kan.
I macam pandang kucing I, maybe kucing I ni kacau brush I tak tahu. Anyway, kalau korang ada brush yang cantik, better pakai brush yang cantik. Jangan tiru macam I ni, brush ni bercabang macam ni, I tetap guna ya. Lepas tu bengang sorang-sorang. Sebenarnya tak kisah pun tebal mana korang nak buat eyeliner hijau ni, sebab bagi I sendiri, I nak buat dia nipis sikit lah. I tak nak buat tebal macam ni. So nanti I akan cover balik dengan concealer. Okay, lepas tu I ambil You Can Be Spotlight Palette. This one is one of my ultimate favorite eyeshadow palette ever. Lepas tu I guna warna hitam ni and tambah gelap sikit dekat bahagian outer corner of my eyes supaya dia nampak lagi dramatic. Satu yang I tak berapa berkenan bila guna loose pigment ni, bila I nak blend dengan warna lain memang susah gila, dia jadi macam bercapuk. Lepas tu memang ambil masa yang lama, and I think I've changed two brushes already. I guna macam-macam jenis brush untuk blendkan dia se-elok yang mungkin. Okay, so kalau korang tak menyabar, mungkin korang boleh guna eyeshadow purple yang biasa korang ada instead of this loose pigment. Okay, once that is done, I apply concealer yang sama tadi by Dermacol untuk nipiskan sikit warna eyeshadow yang hijau tu. Kalau korang suka eyeliner korang tebal, yang hijau tu tebal, korang boleh apa, bawa concealer ni ke bawah sikit lah. Tak perlu macam I ni, I buat memang nipis betul. Sebabnya I sebenarnya nak nampakkan kelopak mata tu, warna kelopak mata tu lagi terang sebenarnya. So yeah, it's totally up to you, it's just my suggestion. Okay, so I ambil warna kuning, loose pigment warna kuning ni, and then I apply dekat inner corner of my eyes. Jangan lupa cara dia kita dab kan. Jangan sapu tapi dab kan. Okay? Nampak tak warna dia? Terang kan? Terang gila. Tapi warna purple tu tak terang. I tak tahulah kenapa. Yang warna kuning ni sangat puas hati. Okay? Okay, tadi kita dah guna warna kuning. Sekarang I ambil warna oranye ni pula. Sama juga, warna dia pun memang terang. And I buat macam space, mana ya, macam gap sikit antara kuning dengan oranye tadi. Sebab I nak bila dia blend tu kan, bila blend dua colour tu dia masuk cantik, tak dia nampak macam bercapuk. So sebab tu I buat macam gap dulu, lepas tu baru I blendkan bahagian tengah-tengah antara dua colour tu. Okay, tiba-tiba tak nampak. Kadang-kadang I tak perasan tau, I tak, apa ni? I tak ada dalam kamera. So, sorry about that. Lepas tu, I ambil warna pink and then fill in the rest of my upper lids. Warna pink ni pun kena sabar juga sebab nak blend dia pun agak payah. I really try hard. I really struggle untuk tak nak bagi eyeshadow ni bercapuk. Oh, lagi satu yang nak bagi tahu, setiap warna yang I guna tu, I guna brush lain-lain. I tak campurkan. So, I patut letak disclaimer kan. Sebelum start video ni, korang kena prepare brush banyak-banyak sebab look ni memang banyak guna brush. Okay, masa ni kamera tak fokus. Yes, thank you. Thank you very much. Kenapa kamera tak fokus? Yay, I'm so happy. Oh yeah, we're back. Okay. Now it's time for eyeliner. I guna Mistin Maxi Black Eyeliner ni dah beberapa bulan dah. I ada 4 batang. Setiap kali I beli 4 batang sekaligus. And maybe next time I akan beli 10 batang. Sebab eyeliner ni sangat bagus, sangat pekat. Lepas tu, tahan lama. Walaupun dia tahan lama, tapi bila I berpeluh ke apa kan, dia tak hilang. So, it's very very cool. Lepas tu murah pula tu, kan? I beli eyeliner ni dekat Shopee je. Don't worry, sebab semua produk yang I guna, I akan listkan dalam description kat bawah ni. So, untuk look yang ni, I akan buat my inner and outer corner dua-dua tajam sekaligus.
eh sekaligus apa pula, I akan buatkan my inner and outer corner wing eyeliner. That is very weird. Okay, lepas tu I hilang lagi daripada kamera. Macam biasa, I tak perasan kepala I terlampau tunduk. I akan tajamkan bahagian inner and outer corner of my eyes using the eyeliner. Yes, that is more understandable. Is it? Okay. Okay, lepas tu untuk my lower waterline, I guna iMagic Cosmetics face paint in the color of pink. Pink ni memang nampak macam biasa je kan, tapi actually warna dia terang tau. And kalau korang guna brush yang bristle dia tu warna putih, susah sikit nak hilang. So it's best to use black bristle brush. Kalau tak nanti korang sakit hati bila korang nak cuci brush kan, tengok ada lagi kesan-kesan pink tu apa semua. Dia sangat staining, okay. Jadi I gunakan ni face paint ni sebagai eyeliner warna pink. Untuk lock face paint tu tadi ataupun eyeliner kita, I gunakan loose pigment warna pink and dabkan dekat atas eyeliner tu tadi. For mascara, I guna Silky Girl Big Eye Mascara. Bagi I kan, walaupun mascara ni murah, tapi kualiti dia sangat bagus. Dia style macam Essence, brand Essence kan. Lepas tu, lagi satu, O2 Cosmetics pun diorang punya mascara bagus. And for today, I use this one, Silky Girl Big Eye Mascara. Lagi satu, dia tak dia tak buatkan mata I berair. So itu satu benda yang penting, okay? Sebab mata I ni cepat allergic dengan mascara. Kalau korang perasan, I cuma apply mascara dekat bahagian lower lashes je, sebab bahagian atas nanti I nak guna magnetic lashes. Okay? Okay, sekarang I nak apply bulu mata magnet. This one is by my friend, Bulu Mata Jetak Pas Langit HQ by Shasha Beauty. And dia send dekat I this one, code A20. Memang macam cantik gila lah. I tak tahulah berapa kali dah I pakai. Senang I nak keluar, tapi I rasa macam I nak bulu mata apa yang macam all out kan. So I just tambah je magnet ni, magnet lashes ni. Lepas tu dah siap. Nampak tak? Cantik kan? Cantik kan? Oh my gosh, love this. Untuk bahagian muka, I guna foundation by Fuera Beauty. I tak tahulah berapa kali dah I nak cakap, I memang suka gila foundation ni. Dia sangat-sangat ringan, tapi dia full coverage. And then, bila I pakai, I cepat berpeluh. Jadi bila I pakai tu, makin I pakai, makin apa nama ni? Makin cantik lah kan, dia punya warna tu. Warna pula. Dia punya finishing dia tu. Lepas tu, walaupun dia oxidize, it oxidize well to my skin. Lagi satu, range color dia luas untuk kulit orang Malaysia. And bagi I sendiri, I tak suka sebenarnya campur-campur warna foundation ni. Sebab macam lecehnya, tak ada ke foundation yang terus satu color je. And finally, I found this one. And the code color that I'm using for my skin is 105 Sand. So I guna foundation brush. This one is by Sisters Beauty. I tak tahu brush ni ada lagi ke tak, sebab ada yang kata dah discontinued. Kalau ada lagi, korang boleh beli, sebab dia punya brush pun bagus juga, bagus-bagus juga, Sisters Beauty ni. Tadi I guna 105 Sand kan, and then untuk I punya contour, I also use foundation by Fuera. I guna this one is 109 Mocha. Mocha ke truffle? I'm not sure, nanti I check balik. Nampak tak? I letak dekat atas brush gigi. Okay tak? This one is actually an artist brush. Lepas tu, I blend contour tu menggunakan flat synthetic brush. This one is by Elianto. I tak tahulah brush ni dah berapa tahun lah. I think more than 10 years already. Sebab I beli ni masa I dekat college. Okay, and sampai sekarang brush ni still lagi elok. Bagus tau brush ni, kualiti dia bagus tau. Elianto pun one of the brand yang underrated tau.
barang-barang dia bagus tapi orang tak ramai guna. I tak tahu kenapa. I dulu banyak guna makeup-makeup pun daripada Elianto. Tapi sebab sekarang ni susah nak jumpa. So yeah. To lock my base makeup, I guna Revlon loose powder in the code Translucent 02. Nama dia Translucent 02 tapi it's actually just loose powder. Dia bukannya translucent powder pun, dia still ada colour. Kalau korang tanya kenapa bahagian belakang eye tu eye tak blurkan kan? Well, to be honest, I tak tahu macam nak blurkan bahagian belakang. Ah, tak apalah. Just biar je lah, nampak je lah belakang tu blur tak blur pun kan. Actually, I'm proud sebab belakang tu pun I dah apa kemas-kemas kan? supaya nampak elok sikit dalam gambar. Okay, untuk tambah, untuk nampakkan lagi contour kita tadi, I ambil contour powder palette. This one is by O2O Cosmetics. And for my blush, I also use O2O Cosmetics. This one is contour blush palette. And I guna warna pink, orange, macam ni apa ya? Coral warna? Coral? Coral warna? Coral color. I think it's coral, yeah. Dia macam pink tapi dia macam orange sikit. Coral kot. Entahlah nak. Ah, tapi itulah warnanya. Okay, for my lips, I guna NYX Lingerie Lip Cream. This one is matte, okay? This is a matte lipstick. No, matte lip cream. Nama dia lip cream tapi dia not really creamy, you know? Dia matte finish. The code is Liply04. Warna dia nude chocolate macam tu. Lepas tu, I top up warna lip matte tadi guna Young and Glow X Nilofa Lip Gloss. Selalu lip gloss akan buatkan bibir I apa nama ni melekit, lepas tu kulit mengelupas. Tapi lip gloss ni I tak tahulah diorang guna bahan apa. Memang I pakai lama-lama pun kulit bibir I tak mengelupas and it keeps on moisturizing my lips. Sangat happy, okay? And yes, kalau korang perasan bulu mata I tiba-tiba macam nak tercabut pula kan. I tak perasan kenapa dia tiba-tiba jadi macam tu kan. So, nanti I repair balik and yeah, korang boleh abaikan dulu bahagian bulu mata tu, okay? Thank you. Okay, makeup pun dah siap. So, I pergi spray dulu. Lepas tu kita pose sana, kita pose sini, kita posing sana, posing sini. Ha, lepas tu senyum sikit. Okay, lepas tu I nak pergi pasar sekarang. So, I'll see you in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum.